Memperjuangkan isu-isu human rights, isu hak asasi wanita, kanak-kanak, dan beliau telah memberikan khidmat yang sangat baik sebagai seorang ahli Suri Patu. Saya bagi pihak DAP menyampaikan sejambang bunga kepada saudari Kasturi. Okay, kan? Nandri Manakam, Kasturi Patu. Okay. Kita ucapkan terima kasih sekali lagi kepada saudari Kasturi Patu. Kawasan Jelutong, Lelutong Kohoi Senci, kita menaruh harapan kepada ahli CEC kita berumur 51 tahun, sudah berumah tangga, seorang peguam yang juga lantang dalam parlimen, penyandang kita saudara Sariswara Netaji Raya, saudara ASN Raya, dipersilakan naik ke pentas. Salon Parlimen Jelutong, Bukit Gelugo Kohoi Senci, kita juga menaruh keyakinan seorang peguam yang hebat, pengurusi Biro Guaman DAP, berumur 46 tahun, belum berkahwin. Penyandang kita, saudara Ram Kapal Singh. Jalan Bukit Gelugo, ganti saya, pengganti saya setiausaha organisasi kebangsaan, pengganti saya selaku setiausaha organisasi kebangsaan yang merupakan setiausaha organisasi kebangsaan pada ketika ini, berumur 40 tahun, pemimpin muda kita, saudara Steven Sim Chee Keng. Bagan tidak lain, tidak bukan, Bagan tetap Bagan, pengurusi kebangsaan saudara Lim Guan Eng. Ada tiga lagi kawasan yang kita akan meletakkan muka baru di kawasan tersebut. Untuk P048 Bukit Bendera, Senci Siap, Senci San Kohoi Senci.
penyandang kawasan tersebut, saudara Wong Hon Wai, telah membuat keputusan untuk memberi laluan di kawasan parlimen tersebut. Beliau menjadi ahli parlimen sejak tahun 2018. Seorang ahli parlimen yang sangat komited, sangat rajin. Hampir tiap-tiap hari kalau ada soalan Minister's Question Time, dia adalah orang yang selalu ada soalan naik dalam parlimen. Hasan Aru belum konvoi lagi untuk ijazah sarjana beliau. Saya mengucapkan terima kasih kepada saudara Wong Hon Wai, seorang ahli parlimen yang baik tetapi bukan calon baru. Ada pengalaman, pernah berkhidmat sebagai ADUN, masih berkhidmat sebagai ADUN, dan beliau adalah calon wanita Melayu yang kedua daripada DAP. Beberapa hari lepas saya telah umumkan saudari Yang Sefura di Parlimen Bentong. Hari ini dengan segala hormat dia dan sukacitanya, saya mengumumkan saudari Sherina binti Abdul Rashid sebagai calon DAP di Bukit Bendera. Mengucapkan terima kasih kepada Ketua Menteri saudara Chow Kuan Yew yang memberi laluan di Tanjung, yang tidak akan mempertahankan kawasan Parlimen Tanjung. Dan pengganti beliau, bukannya calon-calonnya, sudah lama berkhidmat di DAP Pulau Pinang. Lebih 20 tahun pengalaman berkhidmat untuk DAP Pulau Pinang, yang telah pun memainkan peranan sebagai ahli Dewan Negara dan senator mewakili Pulau Pinang. Kita memberikan kepercayaan kepada saudari Lim Hui Ying sebagai calon Parlimen Tanjung. Sebelum hari penamaan calon, maka terdapat satu kekosongan kerusi senator mewakili Pulau Pinang. Dan saya telah berbincang dengan jawatankuasa pemilihan calon. Kita secara sebulat suara membuat keputusan dan telah menyatakan hasrat ini kepada Ketua Menteri Pulau Pinang bahawa calon pengganti senator untuk kerusi yang dikosongkan oleh saudari Lim Hui Ying akan diisi oleh seorang pemimpin kaum India yang telah kita buat keputusan dan akan diisi secepat mungkin selepas PRU ke-15. Maka dengan ini saya membuat pengumuman untuk P046 Batu Kawan. Oleh kerana saudari Kasturi Patu telah memberikan laluan dan tidak menawarkan diri pada kali ini, maka jawatankuasa negeri Pulau Pinang sama dengan DAP Pusat telah membuat satu keputusan bahawa orang yang paling kuat, yang paling layak bertanding di Parlimen Batu Kawan tidak lain, tidak bukan, ialah Ketua Menteri Pulau Pinang sendiri, saudara Chow Kuan Yew. Batu Kawan the whole channel, Chow Kuan Yew 同志. Thank you.